Kisah inspirasi, keadaan manusia di padang mahsyar. Setelah semua makhluk yang bernyawa di alam nyata ini mati dan hancur binasa, Allah SWT memerintahkan malaikat Israfil untuk meniupkan angin sangakala yang hebat itu untuk menghidupkan semula semua makhluk yang sudah mati. Israfil meniup dan berteriak dengan sekuat-kuatnya, "Wahai nyawa yang telah keluar dari badan, tulang-tulang yang telah reput luluh, tubuh yang telah buruk, urat yang telah putus berkecai, kulit-kulit yang telah pecah hancur, rambut-rambut yang telah luruh. Bangunlah kamu semua untuk menjalani hukuman dari Allah SWT, yang menjadi hakim besar dan raja kepada semua raja." Maka dengan tiba-tiba mereka pun tegak bangun berdiri. Mereka lihat langit, didapati langit berjalan-jalan. Mereka lihat bumi, didapati bertukar wajah, tidak seperti bumi yang dahulu. Dilihat bintang-bintang, semuanya telah berhimpun di satu kawasan dengan padatnya. Dilihat laut, terdapat api yang sedang bernyala-nyala di atasnya. Dilihat malaikat Zabaniyah telah berada di hadapan mereka. Dilihat matahari telah hilang cahayanya. Maka sedarlah dan tahulah mereka bahwa mereka berada di tempat yang dijanjikan kiamat. Lantas mereka berkata, "Inilah dia sebagaimana yang telah Allah janjikan dan inilah menunjukkan kebenaran para rasul." Seperti yang telah Allah sebutkan dalam Al-Quran, mereka berkata, "Aduhai celakanya kami. Siapakah yang membangkitkan kami dari kubur tempat tidur kami?" Lalu dikatakan kepada mereka, "Inilah dia yang telah dijanjikan oleh Allah yang Maha Pemurah dan benarlah berita yang disampaikan oleh rasul-rasul." Yasin, ayat 52. Mereka pun keluar dari kubur tanpa pakaian, tidak berkasut dan sebagainya. Mereka bertelanjang bulat tanpa seurat benang pun di badan. Dalam masa bangkit itu, manusia dalam keadaan bermacam-macam rupa. Asteris sesetengah mereka ada yang berupa kera kerana di dunia mereka suka membuat fitnah kepada orang lain. Asteris ada yang berupa khinzir kerana suka makan rasuah ketika menjalankan hukuman. Asteris ada yang buta mata kerana keterlaluan pada menghukum manusia. Asteris ada yang pekak dan bisu kerana mereka heran dengan amalan yang mereka lakukan. Asteris ada yang mengalir daripadanya nanah dan darah yang amat busuk dan sentiasa menikam-nikam lidah sendiri. Ini adalah kumpulan ulama yang bercakap dan mengajar tetapi perbuatannya tidak sama dengan apa yang diucapkan. Asteris ada pula yang luka-luka seluruh badan kerana suka menjadi saksi bohong. Ada yang telapak kaki mereka terletak di dahi dan terikat kepada ubun-ubun mereka serta menjadi sangat busuk, lebih busuk daripada bangkai. Mereka adalah orang yang sanggup membeli dunia dengan akhirat, mencari kemewahan dunia dengan memperalatkan agama. Asteris ada seperti orang mabuk, rebah ke kiri, rebah ke kanan terhuyung hayang. Mereka inilah yang sanggup menyimpan harta dari belanjakan ke jalan Allah. Asteris ada yang berkeadaan benar-benar mabuk, orang ini suka bercerita-cerita dalam masjid akan hal dunia. Asteris ada yang berupa khinzir kerana suka makan harta riba. Asteris ada yang tidak bertangan dan tidak berkaki. Mereka ini suka menyakiti orang-orang sekampungnya. Asteris ada yang berupa khinzir kerana mereka mempermudah-mudahkan sembahyang lalai dalam sembahyang. Asteris ada pula yang bangkit dengan perut mereka penuh dengan ular dan kalajengking yang sentiasa menggigit-gigit dan menyengat-nyengat. Mereka ini di dunia payah hendak mengeluarkan zakat. Ada yang berkeadaan di mana darah yang amat busuk sentiasa keluar dari mulut mereka. Orang ini suka berbohong dalam perniagaan. Asteris ada yang sampai terasing daripada manusia serta badannya sangat busuk dari bangkai. Mereka ini suka menyembunyikan maksiat kerana takutkan manusia, tidak takut pada Allah. Asteris ada yang terpotong halkum, keadaannya tercerai dari leher. Orang ini selalu sanggup untuk bersaksi bohong. Asteris ada yang bangun dari kubur tiada berlidah dan mengalir darah busuk dari dalam mulutnya. Orang itu malas mengucap kalimat syahdah. Asteris ada pula yang berjalan dengan kepala di bawah dan kaki di atas langit. Darah dan nanah sentiasa mengalir dari kemaluan mereka. Mereka itu suka berbuat zina semasa hidup. Asteris ada yang berkeadaan muka hitam dan perutnya penuh dengan api neraka. Mereka ini suka memakan harta anak yatim secara zalim. Asteris ada pula yang bangun dengan mengidap penyakit kusta dan sopak. Mereka inilah yang derhaka terhadap kedua ibu bapanya. Asteris ada yang gigi mereka seperti tanduk lembu, lidah mereka terjelir hingga ke perut, najis dan kencing sentiasa keluar dari perut mereka. Mereka adalah orang yang suka meminum arak. Semoga kita tergolong dalam golongan yang segera menginsafi diri dan bertaubat di atas dosa dan pengkhianatan yang dilakukan terhadap sesama manusia.